Okay, hari ni dah malam. Tengok tu, cermin pun dah gelap. Cermin kita tengok kat luar, cermin dah gelap. Ini waktu malam dah. Sebab takut korang tak pergi jalan. Asli. Tu dah gelap kan? So, cermin kita. Waktu kita. Ikan. Dia terlalu banyak. Kita suruh abang kita buka ni, kita ni. Kita balik ya. So mari kita jump. Amshan, tolong kak. Ikan terlalu banyak. Gara-gara ikan ini mabau. Ambal lek ngak ngak ngak. Ha. Jom. Jom kita rasa ke resepi je. Yang dia punya roti macam ni. Ini aja. Sedap wey. Oh. Itu saya. Okay. Bye bye. Bye.